tidak serik menjual barangan berjenama tiruan walaupun telah dua kali ditahan. Kegiatan peniaga ciplak sekali lagi tersungkur selepas ditahan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Kuala Lumpur dalam satu operasi pada Selasa. Seorang individu berusia 40 tahun ditahan bersama seorang wanita yang juga pekerjanya dalam serbuan di sebuah premis di Jalan Raja Laut, Kuala Lumpur. Pengarah Pejabat Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Kuala Lumpur, Umi Nasra Osman berkata, lebih 1,300 jam tangan pelbagai jenama yang disyaki tiruan turut dirampas dalam operasi tersebut. Kita telah menyita sebanyak 1,317 unit barangan tiruan dengan nilai sitaan dianggarkan berjumlah ringgit Malaysia RM19,755. Selain daripada barang tiruan yang disita tersebut, kita juga menyita 4 unit mangga dan kunci. Peniaga berkenaan disiasat di bawah Seksyen 8-2 Akta Perihal Dagangan 2011 dan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM15,000 bagi setiap unit barangan, dan kesalahan kedua atau yang berikutnya boleh didenda tidak melebihi RM30,000 bagi setiap unit barangan.